Vitamin. Tak pun saya dah lama tak ambil night cream. Ah, dah lama dah. GG, ya dapat. Fat, fat, fat. I'm Mr. Pipi. Hello, you saying hello. Hello. Welcome to the stream, gang. Hello. Jangan lupa like and share, gang. Hello. Astaghfirullahaladzim. Baby dia senai, hujung nombor 3 ke? Betul, hujung nombor 3. Bye bye Sin, bye bye Carol, all the best with BMPL. The BMPL, SPM. I need a weapon. Team match, let's go. First point for the red team. Oh! No, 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 no. Target down! Waduh. Kau cover kau, Snipe. Dia kena pui kau. Dia kena juga. Anjay. MP LN is hard. Tanah dia. Reloading. Oh, kejut aku. Tak mati duk. Vokey low kanan. Vokey kanan low. 5 yang ada. You solo. No mercy. Shit. Bunda. Low ni. Clear. Reloading. Kau eh, Rizu? Dia dah belah dah. Cover me! Rizu lu. Ulo! Vokey lu. Aku lu dekat tu. Oh, duduk kiri lah. Duduk kat pit. Apa ni? Kau tahu lah. Cover me. Apa pit snipe? Snipe gaming. Ya Allah, kanan cok.
Cuma kat sini. Aku lah lama tak main. Tonton. Eh, dulu gini. Kamu kau. No mercy. Ah! Oh, nice. Oh my god. Reloading. Oh shit. Oh shit. Holy fuck. Ah, tengah seorang kiri seorang. Iblah. Nah, okay dah belakang. Kita Slow, man. Red team is in the lead. Half of the match is over. And the red team is in the lead. Dia ejek aku. Kanan. Bagaimana? Clear! Kiri. Itulah, dekat kiri tu, Zain. 3 HP je. Tak mati pula, geng. Cok. Bapak lah dia clone aku. Okay, jangan pergi ni. Jangan kacau gini. Kau. Target down. Dia tak nak mati juga. Oh. Dead. Yo. Ajar aku aim kat TDM. Selalu main training je, geng. Confirm korang aiming kan. Kanan seorang, kiri badi. Seorang eh. Okay. Allah, kejut aku. Okay. Okay, single. Aduh. Kiri kan. Reloading. Cover me. Oh. Enemy. Oh, we don't know. Station. Hello. Voke yang cover, anjir. Go ke? Ah, tak. Oh, wow. Okay. Reloading. Allah, he shot. Lunya. Mana Voke? Cover me. Reloading. Kiri, okay. Cover me. Lolo.
Masa. Jumpa jago. Okay. Oh, wah. Cepat, Sain. Oh, wah. Tak ada lari. Kiri ada, kiri ada. Duduk kiri. Korang masuk tengah. Reloading! Be careful! Ooh, you're losing the game! Kiri kau. The red team is about to win! Ada bangga. Dekat, dekat. Oh, lol. Tak mati, bro. Itu apa? Oh. Itu aku. Ah, red team victory. Oh, aku pula support kau, Snipe.